Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada Prof. Dr. Nik Zulkarnain selaku lecture tutorial bagi kelas CFT 1063 / SCW 1/4. Dalam presentation hari ini kami memilih tema horror atau Halloween. Wonder Girl Studio merupakan nama kumpulan kami bagi projek asas multimedia dan teknologi web. Wonder Girl Studio terdiri daripada 5 orang kru production. Yang pertama, Mastura binti Muhammad Sata bernombor matrik C20A1031. Yang kedua, Nurul Akidah Husna binti Muhammad Suhaimi bernombor matrik C20A1585. Dan saya Siti Aisyah binti Jamaluddin bernombor matrik C20A1423. Seterusnya, Nur Zahira Nabiha binti Jamburi bernombor matrik C20A1635. Dan akhir sekali, Nurul Masita binti Ahmad Salizam bernombor matrik C20A1591. Bagi pembentangan yang pertama, saya akan menjelaskan tugasan dan watak yang dimainkan di dalam video iklan pendek. Tugasan yang pertama dipegang oleh Mastura sebagai pengarah periklanan dan penata bunyi. Beliau juga memegang watak sebagai Nana. Seterusnya, Masita merupakan pengarah kreatif dan juru kamera. Beliau memegang watak bernama Hani. Dan seterusnya, Nabiha seorang pengurus pemasaran digital dan penulis skrip. Beliau memegang watak sebagai Dija. Dan saya, Aisyah, merupakan pengurus media dan pengarah video yang memainkan watak sebagai Aisyah. Dan akhir sekali, Nurul Akidah merupakan perancang media dan juga pembantu pengarah video memegang watak sebagai Kila. Seterusnya, saya akan menyerahkan pembentangan ini kepada Akidah. Terima kasih kepada Saudari Aisyah. Saya Nur Akidah Usna binti Muhammad Suhami, nombor matrik C20E1585. Hari ini saya akan menyambung pembentangan mengenai pre-production synopsis. Sinopsis kumpulan kami berbunyi seperti, di suatu malam yang dingin berserta hujan di sebuah rumah, ada 4 sahabat perempuan. Tiba-tiba, lampu di rumah mereka tertutup dengan sendirinya. Mereka ketakutan mendengar suara tangisan dan ketukan pintu yang kuat daripada luar rumah. Lalu, Nana membuka pintu rumah. Lah, kau rupanya gila. Mereka mula pelik dan tertanya-tanya kenapa kawannya menangis teresak-esak pada waktu sebegini. Apa yang telah berlaku kepada si gila? Antara watak dalam iklan pendek kami ialah Kila, Aisyah, Dijah, Nana dan Hani. Sinopsis iklan pendek ini adalah untuk mempromosikan tudung bawal kalis air kepada para wanita di luar sana. Dan sinopsis iklan pendek ini juga telah diceritakan secara tersurat dan tersirat. Selepas itu, saya akan serahkan kepada Saudari Mastura. Saya Mastura binti Muhammad Sattar, matrik C20A1031. Okey, hari ini saya ingin menerangkan pada bahagian storyboard kami. Storyboard ini merupakan jalan cerita untuk video promosi kami. Okey, seterusnya saya serahkan kepada rakan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Masita binti Ahmad Salizam, nombor matrik C20A1591. Untuk production bagi kumpulan Wonder Girl terbagi kepada 4, iaitu aktiviti, peralatan, platform dan juga setting. Bagi aktiviti, kami bermula dengan mengedar skrip kepada pelakon, kemudian menyediakan kelengkapan rakaman, seterusnya merakam video dan terakhir sekali merakam suara. Okey, untuk aktiviti mengedar skrip kepada pelakon, kami bermula dengan peralatan seperti telefon bimbit ataupun telefon pintar. Dan platform yang kami gunakan ialah WhatsApp dan juga Telegram. Manakala bahagian setting, kami tidak menggunakan apa-apa. Seterusnya, menyediakan kelengkapan rakaman. Untuk menyediakan kelengkapan rakaman, kami menggunakan peralatan seperti telefon pintar atau telefon bimbit, stand telefon dan juga lighting. Bagi platform, tiada platform yang kami gunakan. Dan setting, kami menggunakan RAW format dan juga 1080 resolution. Dan seterusnya, untuk merakam video,
Bagi aktiviti merakam video, kami menggunakan peralatan seperti telefon pintar ataupun dipanggil telefon bimbit. Bagi platform, kami menggunakan stock camera. Dan untuk setting, kami menggunakan jenis setting bagi merakam video ialah dalam bentuk landscape dan juga aspect ratio 1.851. Dan terakhir sekali ialah merakam suara. Untuk merakam suara, kami menggunakan peralatan seperti earphone, telefon bimbit. Antara telefon bimbit yang kami gunakan ialah Realme, Samsung dan juga iPhone. Bagi platform, kami menggunakan platform seperti stock camera, Kinemaster dan juga Panlake. Untuk setting, kami menggunakan setting seperti format M4A dan juga MP3. Assalamualaikum, nama saya Nur Zaira Nabi Hamiti Jamburi, nombor matrik C20A1635. Saya ingin terangkan tentang post-production. Aktiviti yang pertama kami lakukan ialah suntingan video, rekaan poster dan juga rekaan logo. Kami menggunakan peralatan seperti laptop dan telefon pintar. Kami juga telah menggunakan aplikasi Filmora, Adobe Premiere Pro untuk suntingan video. Manakala Adobe Photoshop, Adobe Creative Cloud dan Canva untuk rekaan poster dan logo. Aktiviti yang kedua ialah suntingan audio dan memilih suara latar. Kami menggunakan laptop dan aplikasi yang digunakan ialah YouTube. Aktiviti yang terakhir ialah review, double check dan perbincangan akhir di Google Meet untuk mendapatkan hasil kerja yang memuaskan. Okey, untuk home terbagi kepada 4 bahagian iaitu portfolio, production document, staff dan juga slide. Untuk portfolio, mengandungi assignment week yang telah diberikan oleh tugasan yang telah diberikan oleh Dr. Zulkan Naim sepanjang minggu. Setiap tugasan yang telah diberikan itu kami masukkan ke dalam portfolio yang telah tersedia dan disubmit kepada Dr. Pesyarah kami, Dr. Zulkan Naim. Yang kedua ialah production document. Untuk production document, isi kandungannya terbagi kepada 4 iaitu script, storyboard, link in research dan juga animation. Keempat-empat ni ialah merupakan tugasan yang telah kami lakukan sepanjang kami membentuk website studio kumpulan kami iaitu Pulau Wardega dan juga sepanjang kami promosikan kami punya produk iaitu tudung talis air. Untuk scarf, yang ketiga ialah scarf. Untuk scarf ni pula, kami isi kandungannya merupakan ialah tudung yang telah didiskaunkan sebenar tahun baru. Kami membuat promosi tudung sebenar tahun baru untuk menarik lebih ramai pelanggan untuk membeli. Yang keempat ialah slide. Untuk slide, mengandungi video carta organisasi dan juga video kumpulan yang telah kami lakukan sepanjang proses kami membuat website website Wardega. Okay, dari segi PC version, kumpulan Wardega menggunakan perkhidmatan Wix Website Creator untuk mereka sebuah website video untuk mempromosikan produk jualan yang telah dijual oleh kumpulan Wardega. Dapat dilihat di sebelah ini merupakan website studio kami iaitu kumpulan Wardega dengan logo Wardega. Okey, seterusnya di sebelah kiri ini merupakan halaman utama website studio bagi kumpulan Wardega. Terdapat banyak fitur yang disediakan antaranya home, profile, dokumen dan sebagainya. Seterusnya, dalam projek asas multimedia dan teknologi web, poster adalah antara kerja kumpulan yang perlu dilaksanakan dan kami memilih poster ini sebagai poster utama kami bagi membantu mempromosikan tudung bawah kalis air dari Best Friend yang bertemakan outdoor. Pemilihan warna juga bertemakan warna terang dan tenang dengan adanya pemilihan bunga sebagai latar belakang dan warna hijau. Dan ini pula poster kedua kami dengan mempamerkan harga jualan tudung dan mempromosikan harga serendah RM20 daripada harga asal. Bagi poster di sebelah kiri ini pula merupakan poster ketiga dengan adanya ciri-ciri tudung kalis air yang dapat membantu para wanita, adik dan kakak untuk bergaya tanpa memikirkan hujan dengan adanya tudung kalis air daripada Best Friend. Berikut adalah deretan tudung yang dipromosikan oleh kumpulan Wonder Girls iaitu tudung kalis air. Kami juga turut menyertakan sekali pautan untuk membeli tudung tersebut di dalam website studio. Di bahagian kanan ini dapat dilihat promosi yang dilakukan sepenuh tahun baru.
Dalam website Wonder Girl Studio terdapat dua video yang dihubungkan melalui link YouTube. Yang pertama adalah video carta organisasi kami dan yang kedua video iklan pendek kami. Terima kasih kepada saudari Aisyah. Saya akan teruskan pembentangan mengenai kenalan. Ruangan ini untuk penggunaan pelanggan ataupun pengunjung untuk menghubungi kami melalui nombor telefon yang telah tentera di ruangan ini. Ataupun pelanggan juga boleh terus WhatsApp kami untuk mengetahui perkhidmatan yang telah kami sediakan. Ruangan ini juga membolehkan pelanggan mengisi borang yang telah disediakan jika mempunyai soalan ataupun pertanyaan khas mengenai perkhidmatan kami. So, pelanggan boleh mengisi maklumat yang diperlukan. Itu sahaja mengenai kenalan. Selepas itu, saya akan teruskan pembentangan mengenai lokasi. Ruangan ini juga dijadikan tempat lokasi kami iaitu di Pulai Pahang. Alamat syarikat kami ialah Lot 4 Bangunan Indra, Mohon Batas Jalan Indra, Ampang 25660, Pulai Pahang. Tetapi sekarang, syarikat kami telah beroperasi secara atas talian sahaja disebabkan COVID-19. Itu sahaja daripada saya. Okey, berikut merupakan proses perjalanan kami semasa membentuk website studio Wonder Girl. Dapat dilihat di sini ialah kami punya production document iaitu skrip, storyboard, e-research dan juga animation. Di peti ini dapat dilihat storyboard yang dihasilkan oleh kumpulan kami iaitu kumpulan Wonder Girl bagi mempromosikan produk yang kami jual. Okey, seterusnya kita masuk kepada bahagian features. Okey, antara features pilihan yang terdapat dalam Wix kami ialah Home, Production Document, Scarf, Slide, Video Carta Organisasi kami dan seterusnya ialah Video Promosi kami dan juga More. Berikut merupakan muka depan halaman web kami. Terdapat poster-poster berkaitan dengan produk kami iaitu produk tudung bawah kalis air Best Friend Collection. Contohnya, kita dapat lihat poster berkenaan dengan kelebihan produk kami dan juga warna pilihan yang kami sediakan. Kami juga menyediakan butang untuk chat di laman web berkaitan apa-apa pertanyaan berkenaan dengan tudung bawah talis air. Kami juga telah menyediakan perkhidmatan melalui WhatsApp, link Shopee, chat di laman web dan terdapat juga lokasi untuk pelanggan membeli secara suamuka selain daripada alam maya. Pelanggan boleh membuat bayaran melalui kredit atau debit card, PayPal dan online payment. Maka, tamatlah pembentangan kami kali ini. Saya dan Wonder Girls mengucapkan jutaan terima kasih kepada Prof. Dr. Nick Zulkarnain atas bimbingan dan tunjuk ajar sepanjang projek ini berlangsung. Sekian, terima kasih.